Hi guys, so hari ni aku nak bagi tips macam mana nak dolekkan masa tak ada watermark. Follow aku. Pertama, kita kena ada happy mode. Nak dolek ikut cara aku. Yes, happy mode. Yang ni. Okay, dolek that. Aku tekan lah tu kan. Lepas tu kau kena download. Mungkin aku dah pernah dah download. Okay, kau tekan lah download nanti. Okay, okay, itu contoh. Lepas tu kau masuk happy mode. Happy mode, tulis Kina Master yang ni. Okay, okay, kau download lah. Lepas tu pergi kat sini. Lepas dah habis, pergi sini. Lepas tu kau download lah. Okay, harap-harap tutorial tu bahasa. Nanti Kina Master tu akan jadi macam ni. Tengok, tak ada watermark pun. Okay lah, bye.